kepada saudara Saleh kerana setelah menyelesaikan masalah saya sekian lama untuk merepair meter PT Innova saya. Dan saya tak sangkalah benda ni tidak ada dapat di zaman sekarang ni. Sebab saya banyak kali dah hampir putus asa, hampir nak beli baru. Rupa-rupanya hari ni 21 bulan dapat menyelesaikan segala-galanya. Yang saya tak boleh terima bila minyak kereta habis disebabkan meter saya tak bergerak. Hari ini saya ucapkan ribuan terima kasih kepada Encik Saleh. Terima kasih sekali lagi.